Didik TV KPM. Hai keluar pagi balik petang ada kala sampai malam cari rezeki bawa pulang untuk orang yang tersayang ho hoi bersabarlah Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM Hai anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman sebagai host anda dalam Road to Success SPM 2021. Ha, tadi lagu yang saya nyanyikan tadi berkaitan dengan kita kena sabar kalau kita bekerja dan juga kalau kita nak menjadi seorang usahawan. Sebab apa? Hari ini kita dalam pengajian keusahawanan. Tapi macam biasa, murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuma. Dan paling cantik sekali, duduk je di rumah. Stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Baik, menurut, jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. kita bersama dengan Cikgu Sabariah. Oh, Sabariah. Oh, macam cerita Piramli pula juga. Eh? Ya, betul. Daripada sekolah Menengah kebangsaan apa cikgu? Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Oh, Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Jauh cikgu datang ha, yeah. bersama dengan kita pada hari ini. Ah, cikgu, kalau cikgu tak jadi cikgu, cikgu jadi usahawan lah cikgu eh? Saya rasa ya. Yeah. Ya yeah, cikgu eh? Ya, yeah, betul. Oh, apa bisnes yang cikgu nak buat ni? Uh, saya ada belajar sedikit kemahiran berkaitan bakery. Bolehlah. Wow. <laughs> yeah. Mesti cikgu akan buka kedai kek. Ah, hmm. nanti saya datang rumah cikgu, kita rasa kek boleh cikgu eh? Ya? Boleh, boleh. Baik, tapi sebelum tu cikgu, kita nak mengenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okey cikgu, silakan. Okay. Ah, tapi cikgu hari ini, ah, apakah boleh. perkara menarik? Silakan cikgu. Ah, apa perkara menarik yang cikgu nak kongsikan dengan murid-murid kita cikgu? Boleh cikgu cerita sikit? Oh, boleh. Okey, okay, so ah uh, ini adalah kali kedua saya. So hari ini saya sambung untuk tajuk etika ya Maha. berkaitan dengan uh, usahawan. Jadi uh, bukan saja usahawan tu nak untung semata-mata. Uh -huh. Jadi selain uh, untuk agama kita juga kena ada etika yang kita pegang oh. ada kod etika usahawan itu kalau pemakaian ah. ni kira etika juga ke cikgu Etika etika lah, kan untuk oh. menggambarkan saya yakin tak aiman ni uh, seorang usahawan yang berjaya ya cikgu ah, saya masa okay. usahawan berjaya tengok yeah. kod pernah tahu tak cikgu <laughs> ya, boleh, <laughs> tapi cikgu bersesuaian dengan uh, perniagaan yang dilakukalah cikgu ya ya, ya betul, uh, betul kalau pakai uh, kod macam ni tiba-tiba tiba roti canai tak jadi juga tak juga kena. kan lain ya, roti canai dia Ha, oh, tapi cikgu kadang-kadang kita tengok ada setengah mereka tu tidak ada etika. Ya, ha, betul. Sebagai seorang tukang masak pakai sifu Jepun cikgu. Hmm. Tak boleh eh? Ya, tak boleh. Tak boleh cikgu. Ha, kita ada kod dia lah untuk dia. Kan mungkin dari segi kesihatan, Aha. dari segi pemakaian semua tu kita kena tahulah. Oh. Ha, cikgu pandai masak nak... kek coklat cikgu? Oh, boleh. Ha, nanti ha. cikgu buat, nanti hantar kat saya. InsyaAllah kalau panggil saya datang, saya buat. <laughs> Okey baik cikgu. Uh, terima kasih kerana bersama ha. dengan kita pada hari ini. Baik, kita baik. rasa senang sangat dapat belajar dengan cikgu dengan topik kita pada hari ini apa dia cikgu? Etika keusahawanan dan Perundangan. Perundangan. Ha, Penting betul. cikgu eh. Ha, iya, Kalau betul. kita langgar etika ni silap, silap kita boleh kena tangkap cikgu ha, eh? masuk wow. undang -undang pula, kan? masuk undang-undang pula kan. Ah undang-undang ha, pula. Oh betulah. right. Baik cikgu. Nah itu pandangan cikgu tentang ha, topik kita pada hari ini. Ah, tapi kita nak dengar pula apa pandangan murid-murid kita tentang topik pembelajaran kita pada hari ini. Boleh, Cikgu? Ya, boleh, boleh. Jom, murid-murid, kita saksikan pandangan murid-murid tentang topik kita pada hari ini. KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Hana Azwani binti Junaidi dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Saya mengambil subjek pengajian keusahawanan uh, kerana saya bercita-cita untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya pada suatu hari nanti. Sebab kali ini, saya rasa amat mudah untuk pelajar menjawab soalan sekiranya bab ini keluar dalam peperiksaan. Jadi, saya berharap agar semua pelajar dapat menguasai bab ini dengan cemerlang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Ilham Ahmad Iskandar. Saya seorang pelajar sekolah menengah teknik konten dan saya mengambil subjek pengajian keusahawanan. Di dalam bab ini, saya telah mempelajari tentang etika sebagai seorang usahawan dan perkara-perkara yang sepatutnya dilakukan dan dielakkan di dalam aktiviti perniagaan. Sebagai seorang usahawan Muslim juga, saya telah mempelajari etika usahawan yang berlandaskan ajaran Islam dan perkara yang boleh dilakukan dan dilarang di dalam aktiviti perniagaan. Oleh itu, saya berharap agar pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini dapat mendalami dan meningkatkan taraf pemahaman dan penguasaan di dalam subjek pengajian keusahawanan. Sekian terima kasih. Didik TV KPM Didik TV KPM Duit, di mana kau duit? Ah, cikgu, kalau kita ha? sebut pasal usahawan, cikgu, payment yeah. duit bling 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 duit ada kat mata je. Ah ha, betul. Ha, tapi sebenarnya cikgu bukan duit semata-mata. Ah ha, cikgu yeah. sebut tadi kita kena ada etika, etika. sebagai ha. seorang usahawan. Betul, cikgu? Ah ha, betul betul. Okey, ha. baik. Tapi ha, betul. Sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, cikgu saya nak jemput kawan-kawan saya lah, cikgu. Ya, yeah, ha, boleh. Kita nak jemput kawan-kawan kita untuk bersama-sama. Kawan-kawan saya, hmm? Pernama saya juga. Peneman saya oh. juga, peneman saya hari ini. Oh. Okey, dipersilakan murid-murid kita Ah dah bersedia ke belum? Hai, assalamualaikum semua. Oh, ah, okey baik cikgu. Muka mereka ceria cikgu. Saya ha. rasa tu tengah minum petang agaknya kan? Ah ha. dengan goreng pisang pun ada kat depan tu kan. <laughs> baik, ah kita nak berkenal berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. First kali kita nak berkenalan dengan Lailatul Zayani. Ada ke? Ah boleh kenalkan diri anda. Assalamualaikum. Nama saya Lailatul Zayani berasal daripada Pekan dan kini bersekolah di SM Teknik Kuantan. Okey, awak punya cita-cita nak jadi apa ni? Ha, nak jadi usahawan? <laughs> ha. Cita, cita saya nak jadi penganalisis pelaburan. Huh, ini lagi dahsyat juga. <laughs> tu. Dia sini Dasyat nak tak. analisis pelaburan. <laughs> Tapi saya rasa, ekonomi, ah, main saham. Ya, saya rasa ekonomi kita naik sekarang juga. Oh, Lebih amin, baik amin, kita labur ya. sekarang. Eh. Ah, ah, baik, seterusnya. Kita ada Ahmad Nur Ashraf. Dipersilakan. Uh, ah, dan Assalam apa cerita nama, nama saya Ahmad Noor Ashraf dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Okey, cerita-cerita awak nak jadi apa ni? Cerita-cerita saya nak jadi buka dua cawangan syarikat iaitu syarikat fashion designer dengan syarikat pemakanan. Oh, dua sekali cikgu. Two in one. Uh, kalau yang macam ni cikgu, dia kena dapat A+. Oh. Uh, baru dia boleh bawa amin, amin. dua cawangan Ayah, cikgu. Eh? Okey, baik. Seterusnya, kita ada Muhammad Faiz. Dia silakan. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Faiz Khan Muhammad Faris. Saya berasal dari Kuantan dan saya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Okey, Faiz nak jadi apa Faiz? Cita-cita? Saya insya-Allah nanti saya besar saya akan buka restoran lah. Huyo. Hmm. Ha, sebab ni ni mesti kuat makan juga Tengok, <laughs> <juga>, kan? <laughs> tengok Faiz ni macam sihat Hi. kan. <laughs> Ah, tapi tak apa cikgu, kalau dia kuat ya. makan and then dengan makanan tu dia boleh jadikan duit, apa masalahnya? -apa, apa, apa masalah eh? Betul cikgu, betul, betul, seterusnya. Betul, betul. Kita ada Nur Adelina. Silakan. Assalamualaikum. Nama Salam. saya Nur Adelina binti Adrian. Saya bersekolah di Sekolah Pendengar Teknik Kuantan. Oh, gambar awak clear lah. Ha, <laughs> Awak uh, pakai kamera apa ni kan? awak uh, <laughs> boleh bagi tahu apakah cerita-cerita dia cerita saya nak menjadi businesswoman, nak apa? buka DZ masa besar. Hmm. Dia Bolehlah Boleh jadi partner saya. Yes. ha, boleh hmm. belajar dengan Cikgu Sabaria eh. Hmm. Ha, Cikgu Sabaria banyak tu dia punya resipi-resipi tu dan seterusnya. Kita ada juga Husna. Boleh kenalkan diri anda? Assalamualaikum. Nama saya Husna Akilah dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Okey, awak nak jadi hmm. apa nanti? Cita-cita anda? saya nak buka bakery saya sendiri. Oi, bakery. Kalau bakery, ah <laughs> dia kena berguru dengan cikgu Sabaria lah. <laughs> Baik. Dan yang terakhir kita ada Nurul Natasha. Dia silakan. Assalamualaikum warahmatullahi. Wab. Nama saya Nurul Natasha binti Abdul Rahim uh -huh. dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Okey, cita-cita awak nak jadi apa ni? Ah uh, cerita cita-cita saya nak jadi seorang pegawai bank. Oh, Kawan ya, bank, ya, ya. Ha, ini mata duitan juga ni ha, Kira duit uh, Mata dia kira duit Dia je, kira di orang je. Uh, Kira duit orang ha, Orang jadi usahawan, dia tolong kira dia tolong duit kira usahawan dia. tu kan ha. Baik cikgu ya. uh, Hari ni topik kita cukup-cukup menarik Pengajian keusahawanan Iaitu berkaitan dengan etika keusahawanan dan perundangan Sebab tak pernah lagi cikgu kita tengok uh, Orang yang uh, meniaga Yang betul-betul berjaya ni cikgu ya. Dia pakai selekeh-selekeh Susah kita nak tengok, cikgu. Eh? Biasanya hmm. yang berjaya ni semua pakai smart-smart. Ha, Betul, ya? cikgu? Ha. Baik. Rasa tanpa lengah masa lagi, cikgu. Boleh kita mulakan kelas kita ha, hari ini? Boleh, hari boleh. Ni? boleh Dipersilakan, boleh. cikgu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. So, uh, hari ini uh, bersama dengan saya, cikgu Sabaria dari Teknik Kuantan. Sekali lagi, untuk tajuk yang keempat, eh, tajuk yang kedua last untuk tingkatan empat ni. Kita belajar tentang etika keusahawanan dan perundangan. ya. Okey. So dalam uh, bab ini kita akan sentuh dua standard kandungan iaitu etika keusahawanan itu sendiri dan juga perundangan perniagaan. Ya. Yeah. So hari ini saya fokus pada etika keusahawanan. Sekiranya ada masa kita boleh sentulah pada perundangan ni kita banyak bermain dengan akta. Hmm. Ha ya. Yeah. Tapi uh, kita jurus pada etika dululah. Okey. Okey, jadi saya masuk pada etika keusahawanan ya. Yeah. Okey, ini adalah analisis ya. Yeah. Uh, untuk soalan SPM uh, tajuk berkaitan etika ini kebiasaannya kebanyakannya keluar di bahagian uh, C uh, untuk uh, apa format yang lama. Uh, format yang baru masih sama ya jadi bila kita tengok ya kalau Iman pun tengok 2017 18 19 tiga tahun berturut-turut etika ni keluar penting kemudian ha, 15 juhu. dia keluar 16 tak keluar mm -hmm. Dia selang setahun. Oh. Ha, jadi peruntukan markah dia ni Agak besar Per 25 hmm. ha, Jadi kita nak pelajar menguasai Sekurang-kurangnya dia dapat markah penuh Sebab bab ini adalah bab yang Petik jari je Kalau nak kata kat budak ni lah oh, Tutup okay, cikgu. mata boleh jawab Etika ke tak? Etika ke tak? Mer ha. uh, markah bonus lah ni cikgu Markah bonus hmm. Tapi se selalu jumpa pelajar tak dapat markah penuh Rasa Sayang cat, lah cikgu Keles dia, careless dia <laughs> bukan tak tahu Ya, baik. so uh, inilah yang kita akan cuba bantu pelajar hari ini. Ya, jadi uh, apa itu etika? Secara umum, etika tu adalah nilai. Tapi dari segi keusahawanan ya, etika tu apa? Etika tu adalah uh, sikap atau nilai yang patut diterapkan oleh usahawan kepada persekitaran dia. Uh -huh. ha, ya? Nilai yang baik kita panggil beretika, nilai yang tak baik kita panggil tidak ber etika mm -hmm. kepada siapa? Ha ini yang kita akan belajar hari ini kepada pelanggan, pesaing, pembekal, alam sekitar, masyarakat, agama dan negara. negara. Mm -hmm. Ya itu yang kita kata tadi bukan kita nak duit semata-mata. Ya kita <laughs> apa kita fikir persekitaran kita sebab persekitaran inilah yang membantu kita lebih maju ke depan ya. Oh, so yep. boleh bersedia uh, anak murid saya kita akan mula ah, masuk okay. kepada etika yang pertama. Betul. Ha, ya? Etika kepada pelanggan, pelanggan. ya usahawan kena anggap pelanggan ni dia punya duit betul tak oh. tak ada pelanggan tak adalah kita dapat duit nak ambil duit dalam poket ha. dia ha. nak ambil duit siapa senang-senang nak bagi kan betul ha kita sebagai pelanggan pun kita nak uh, layanan terbaik dari mm. uh, usahawan itu Okay. so uh, saya pesan kepada pelajar etika pelanggan ni awak kena bahagi kepada dua satu etika berorientasikan pelanggan mm -hmm. satu customer always right ni oh ha kalau dulu-dulu kita panggil uh, pelanggan tu adalah raja. Oh raja. Oh, sentiasa betul. Kita tak oh. tak samakan dengan raja maksudnya layanan kita. Betul je. Ha, Okey. Uh, macam mana nak beza dua ni? Hmm. Aiman dapat beza tak dua ni? Uh, sebab itu saya tengok uh, terbaik dengan baik tu cikgu. Ya, yeah, ha terbaik oh. dengan baik. Ha beza dia kalau berorientasikan pelanggan dari segi produk dengan perkhidmatan apa yang kita nak bagi pada customer okay. kita. baik Sigo. Ha kalau Aiman nak beli produk yang macam mana hmm. Aiman nak? Saya nak produk tu yang pertama sekali dia presentable cikgu. Saya yeah. nak produk tu cikgu meyakinkan. Ha, kualiti betul tak? Uh -huh. Setimpal dengan harga. Kan? Uh, uh, label tak tipu. Okey. Ha itu maksudnya berorientasikan pelanggan tu dari segi perkhidmatan kita uh, produk kita yang terbaik. Uh -huh. Kalau customer always right dari segi layanan pula. Oh. Uh -huh. Ha maksudnya pelanggan tu kita anggaplah dia sentiasa betul. Kan sebab kita nak duit dia. Kita ha, nak kan. dua -duit, dua -duit, eh pelanggan sentiasa betul layan sama rata tak ada perbezaan dua darjat aa mm -hmm. ha, layanan tu kita terima teguran pelanggan tu dengan Baik. Walaupun dia salah cikgu. Ah ha, itulah. Tapi maknanya, kita kena mm -hmm. tangan, tangani dengan cara yang bijak. Ni dengan ah ha, kita dah belajar di bab yang lepas ha. teknik berunding. Yang penting cikgu, ha. yang penting kita dapat duit dia cikgu. Ya betul. <laughs> kita nak duit dia je macam mana pun kita nak duit dia. Betul, ah ha, ya. So boleh beza ya. orientasi produk ni, uh, orientasi pelanggan ni produk, mm -hmm. uh, customer always right ni layanan, uh, layanan dia. Mm -hmm. ah, ha, jadi pelajar kena beza. Nanti kita tengok macam mana cara nak menjawab. Okey, itu yang pertama. Simple saja etika ni ya. Alright. Okey. Yang kedua, etika terhadap pesaing. Kedai lahlah kalau... cikgu. Ha, apa dia? Kedai sebelah. Aku ah, sebelah, <laughs> yes. Industri yang sama. Okay. Ha kalau industri yang tak sama bukanlah pesaing kita. Oh. Ha itu masuk pesaing ya. Mm -hmm. uh, saya selalu bagi tahu pelajar, awak jangan anggap pesaing ni musuh awak. Ha pesaing mm. ni adalah kekuatan awak. Mm -hmm. Pesaing ni adalah penggalak untuk awak maju ke depan. Hmm. Ha ya. Jadi kita kita tengok apa dia ada apa yang kita boleh ha, baiki. Sebab kalau tulis pesaing tu ego, ha, kalau Kelate kata saing ni member. Ha nah. ya, betul. Kita boleh pakai Oh, lepas ni saya boleh pakai kat boleh pakai, ya, Ha ni saing okay. awak saing. Ha betul ya. Okey, so etika terhadap pesaing ni pelajar ingat 4P saja. Oh, 4P. Ha 4P. Okey, P yang pertama produk P yang kedua price kita guna bahasa Inggeris lah kali ni oh. ya. P yang ketiga promotion dan P yang keempat place. Okey. Ha jadi kita tengok satu persatu ya. Mudah sahaja. Dari segi produk, dia kata kita tak boleh nak meniru produk pesaing. So jangan tiru produk pesaing, ataupun kita menyamai produk pesaing. Itu kita beretika. Mm -hmm. Ha ya. Okey, yang kedua price. Perletakkan harga tidak terlalu rendah hingga merugikan Pesaing. pesaing boleh tak letak harga rendah iman? Hmm boleh cikgu. Yeah. Tapi nanti cikgu, kawan sebelah nanti kata apa pula? <coughs> ah, ha. ha. tapi biasanya cikgu kalau kita letak harga rendah ni orang ingat produk kita tak berkualiti. Ya, betul. Ada juga satu. Tu, cikgu, eh? Ya, betul. Hmm. Dia kita boleh letak harga rendah tapi tidak boleh sehingga pesaing kita mengalami kerugian. Oh. Ah, ha. kita kena angkat pesaing kita tu sainglah kan? <coughs> Jadi kita sama-sama naikkan industri itu. Hmm. kan kalau kita tengok kan ada pengusaha usahawan kosmetik sama-sama bekerjasama sama-sama menaikkan industri tersebut menggalakkan pertumbuhan so kita pun akan dapat oh. uh, untung Tapi ya. Tapi macam tu tak rugi cikgu eh? Tak rugi. Kita saling Sebab, tolong menolong. Sebab uh, eh? kena fikir sampai bila kita nak main harga. Hmm. Uh, kita seronok ni orang datang ramai uh -huh. dari kedai sebelah kan. Tapi dalam jangka masa panjang kita akan mengalami kerugian. Baik kita bekerjasama betul, ya, betul. Kedai Itu pun dia pun laku. kedai kita pun laku. sama-sama. Ya, sama-sama naik kan. Kita panggil sama-sama naik. Betul Baik. kan? Itu pun ada dalam bab sebelum ini. Oh. Ha, semua kita ada belajar macam Baik. mana kita Itu nak kena harga cikgu eh? Ya. Baik. Dari segi harga. Okey, yang ketiga P yang ketiga iaitu pro promosi. Okey, promosi yang tidak memburukkan pesaing. Ha, kan kita sama kan? Uh -huh. Tapi kita burukkan dia. Ha, kan? Kita kadang kita tutup lah jenama hmm. tapi nampak kita boleh agak tak itu produk apa betul, Cikgu. ha kan so biarlah kita buat promosi cara kita sendiri hmm. ya cara yang betul maknanya ya? kita tak ada merendahkan orang punya produk ya. kita bagi tahu kebaikan produk kita cukup lah ah ha, betul kan? kita hmm. kita up kebaikan kita berbanding dia jangan cerita ha. buruk dia jangan cerita ha. kita cerita sampai orang yang boleh menilai oh. ah ha, okey produk dia lagi bagus dari tak apa biar customer yang akan menilai, ha, ya? hmm. itu yang kita kata beretika lah ya. Dan yang last sekali adalah place. Placenya adalah kita faham tempat kan? Hmm. Tapi dalam uh, keusahawanan kita panggil dia agihan, saluran agihan. Okey, dari usahawan untuk sampai ke customer dia melalui banyak, peringkat. banyak peringkat, Ejen, hmm. pembekal, hmm. peruncit kan, hmm. pemborong. So kita tak menyekat uh, laluan uh, pesaing kita tu. Oh. Kan macam oh kalau uh, kita tahu dia ada ejen kita pergi deal belakang bangunan apa tingkat belakang dengan ejen oh. dia. Ah ha, saya bagi awak harga rendah awak ambil dengan saya. Potong line ha, Potong cikgu. line. Ha ah, okay. nah, ya. Itulah ya jadi jangan sekat saluran kita carilah ejen yang lain pula. Kan atau cara yang lebih baik. Okey. Okay, baik cikgu. So dua etika ni. kita dah uh, sentuh. Baik. Cuba kita tengok kefahaman anak-anak uh, murid Okey, uh, ringkas sahaja. Ha uh, yang ini eh. Uh, siapa nak jawab? Okay. Kalau ada yang nak jawab uh, kita bagi ringkas saja soalan uh, bahagian A uh, berkaitan dengan uh, nilai etika tu. Okey, uh. siapa tadi tu? Siapa, siapa tadi siapa? yang ada yang angkat tangan? Aha. Natasha ke? Kenapa tak syahkan Laila, Laila, Tol. Tol. Ah, okay. Aha, Laila Tol, ya. okay. Soalan satu, syarikat sejahtera membuat tawaran harga yang jauh lebih murah berbanding syarikat selesa. Uh -huh. Laila Atul nilai etika apa ni? Dia beretika ke tidak ke kepada siapa? Bagi saya lah cikgu. Dia ha. tidak beretika kepada pesaing Okey, tidak beretika kepada pesaing kalau Aiman betul? Betul cikgu. Betul. Haa, Kita tengok tidak beretika, haa, haa, tidak beretika kepada pesaing. Kalau pelajar jawab tidak beretika saja tak dapat markah. Untuk oh, apa markah cikgu? Ha, sebab dia oh. nak nilai itu. Ha, so dia tak beretika kepada siapa? Okey, yang kedua, Putraford Berhad, menyenaraikan kandungan bahan di label produk. Oh, ha, dia kandungan bahan dia senarai dekat label. Mm -hmm. Adakah dia beretika? ataupun tidak kepada siapa. Okey. Ah, Natasha nak cuba boleh cikgu? Ah boleh. Aha, silakan. Okey Natasha? Um yang dia tidak beretika kepada pelanggan. Okey, oh. kita tengok. Okey, okay, kepada pelanggan beretika. tadi kan produk berkaitan Aha. berorientasi pelanggan. So produk kena dilabel dengan cara yang betul. Baru Ada yang packaging tahu, semula kan? kan? Hmm. Ha, tapi itulah ya kita kita ni etika ni dari dalam diri sendirilah. Betul, ya kan kita nak ajar-ajar kalau tak ni tak boleh juga. Ah oh. ha, okay? Boleh kita pergi kepada seterusnya? Boleh cikgu. Ah ha, okay So hmm. kita sambung sikit eh, sambung lagi etika kepada pembekal pula. Hmm. Ah ha, pembekal ni pun orang yang penting dalam kita punya bisnes. Oh, kalau tak, tak ada stok ada, je guru, tak ada tak niaga. stok macam sekarang kan? Ramai ha. yang tak ada stok dari luar negara dan mana-mana pun. Kat Kuantan tu pun ada juga yang stok dah. Tak ada yeah. lah. hmm, Ha ya. Okay. Yeah. Okey. So ada dua juga sama. Jadi etika yang pertama iaitu menepati janji dan etika yang kedua dari segi pem pembayaran. Bayaran. Apa yang dikatakan menepati janji? tolonglah uh, patuhi apa perjanjian yang telah kita mm -hmm. uh, kontrak jangan sebab kadang pembekal kawan sama kawan kan uh -huh. kesian dia sebab dia pun nak uh, nak rolling nak lah rolling dia. ya jadi uh, memenuhi syarat perjanjian jual beli yang kedua memberi tempo masa yang sesuai bagilah tempo masa sebab bahan mentah susah nak dapat Betul. sumber adalah terhad jadi bagi tempo masa untuk pembekal tu cari mm ha -hmm. uh, jangan saya nak esok oh, memang naya ah <laughs> uh, tak dapat kita kan Ha ya. Dan yang uh, kedua yang paling penting adalah pembayaran. Hmm. Ha kan kita nak duit dia pun nak duit. Betul. Ha so tolong sama-sama mengikut jumlah dan tempoh perjanjian hmm. Kalau uh, anak murid ni dalam belajar akaun dia ada terms kita panggil ya. Oh. Mungkin 30 hari ya dalam tempoh 30 hari kena kena settlekan. Kena Ya? Baik cikgu okay. kita nak barang ha. Dan pembekal tu nak duit. Ya. Ha jadi mesti kita okay. tepatilah pembayaran ya. tersebut. Dia dah bagi kita tempoh 30 mm -hmm. hari tu pun kira okeylah okay. tu. Okey bersyukurlah Aa. kan so kita tolong dia pula. Baik cikgu. Ya? Ini dia etika terhadap pembekal. Pembekal. Ada oh, dua, right. tadi dah dua, empat, yang ni dua. Mm -hmm. Ha. Ya? Baik cikgu kalau dia tanya etika terhadap pembekal cikgu maknanya kita kena sebutkan dua ni lah cikgu. Ya, sebut okay. bagi dia dua, kemudian apa isi dia? Okey. Ha, untuk soalan etika ni dia wujud di kajian kes. Dia nanti saya rasa Aiman pun boleh jawab soalan ni. Cantik cikgu. Yeah. Boleh kita tengok lagi cikgu? Ha boleh. Okey, tapi sebelum kita pergi kepada etika, etika. terhadap alam sekitar cikgu, yeah. kita berehat ha. sekejap, boleh, cikgu. Boleh, boleh. Ah ha, dan kita kembali selepas ini dalam Road to success SPM 2021. Okay. Jangan ke mana-mana. TV KPM Didik TV KPM. Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Tapi cikgu saya respectlah cikgu kepada usahawan-usahawan ya. di luar sana cikgu. Ha, dalam pandemik COVID-19 ya. ni ramai di kalangan usahawan-usahawan kita ni yang membantu orang dalam keadaan kesusahan je Betul. Ha, ha itu kelebihan kalau kita ya. berniaga dan kita ada keuntungan. Betul, cikgu? Ha. Sebab tu ha. pentingnya kita belajar usahawan ni. Usahawan bukan berniaga semata-mata. Ah uh -huh. ha, sebab tu kita kena belajar. Baik. Ha, ya? Tapi ya. cikgu yang saya pelik ni, etika terhadap alam sekitar pun ada ha, cikgu eh? Ada ya. Oh Silakan ha. cikgu. Okey, seterusnya kita sambung ya. Yang seterusnya, etika kepada alam sekitar. Mungkin uh, kita pernah lalui, kita pernah tengok di media masa akhbar. Tapi kita tak perasan sebenarnya itu dilakukan oleh seorang usahawan. Kan oh. yang uh, sama ada di etika atau tak beretika lah. Okey, so etika alam sekitar kita bagi kepada dua. Satu pemeliharaan dan satu pemulih haraan hmm. macam mana nak beza senang je kalau pelihara ni benda tak jadi lagi kita jaga oh ha kalau pulihara benda dah jadi kita ba baiki, baiki dia baiki balik ah ha, contohnya kita nak berniaga kat pasar malam hmm. ambil contoh ringkas sajalah hmm. kita sedia tong tong sampah. sampah sebab kita nak elak daripada kekotoran berlaku kotor berlaku hmm. kalau pemuliharaan pula ah ha, tempat yang dah kotor kita kutip lepas kita berniaga pasar malam kutip mm -hmm. sampah. Ya betul ha, itu. Oh, kita dia, bersihkan balai keadaan dengan pemuliharaan. Biasanya a okay. plaja dari segi bahasa pun dia boleh beza. Pelihara mm -hmm. dengan pulihara. Ah ha, macam uh, contoh kalau buat perumahan kan mm -hmm. di kawasan kita dah tebang-tebang tebang, tebang, tebang. Mm -hmm. so apa usahawan tu buat dia tanam semula pokok-pokok -pok oh. di kawasan perumahan tersebut. Ah ha, itu pulihara. pulihara. Dia dah musnahkan kan. Ha, tapi dia baiki semula. Dia tanam pokok -pokok ha dia tak nak balik pokok-pokok supaya kembali hijau. Ya, untuk untuk menjaga ekosistem kita. Okay. Ha itu yang kita kena uh, lah. ya. Jadi dua alam sekitar Okey, jadi kita ada contoh untuk etika ni kita kena banyak uh, cara kita nak mahir, kita kena banyak menjawab soalan. Mm -hmm. Ha sebab pelajar tahu tapi cuai itu ada, callous mm -hmm. ya. Okey jadi uh, saya mengambil contoh soalan SPM 2010 soalan 6C kalau Aiman perasan semua duduk di dalam soalan 6. Ah. Itulah kajian kes. Oh. Kita bagi dia kajian yang panjang so dia akan lah ada Betul. etika di situ. Okey. So saya baca sikit uh, panjang tapi saya ambil ya. Okey tambahan pula terdapat pembekal yang enggan membekalkan bahan mentah dengan banyak dalam masa yang singkat. Uh -huh. nampak ada kat situ kan? Kita dah belajar tadi dan masih belum menerima bayaran bagi penghantaran yang lalu. Mm -hmm. Ha so panjang lagi ceritanya terus kita pergi soalan. Okey, okay. apakah etika yang telah dilanggar oleh cerita ni Cik Solihin? Ya, oleh syarikat Encik Solihin ni satu markah bonus sebenarnya betul mm -hmm. tak Aiman? Betul cikgu. Okey, anak murid saya, siapa yang boleh jawab? Oh uh, kita minta usahawan cikgu. Ha. Ah ha, usahawan okay. ha, usahawan. Okey, Adelina. Okey, <laughs> Adelina. Okey, soalan yang wajib awak betul. Ha, wajib awak betul ni. Apa dia? Etika yang telah dilanggarkan oleh Encik Solihin ialah tidak beretika kepada pembekal. Okey, tidak beretika kepada pembekal. Aiman rasa betul tak? Saya rasa Tambahan betul, Cikgu. Tambahan pula jika. terdapat pembekal hmm. yang tinggal. Kan ada key kat ada situ. Ada clue dekat yeah, situ. Ya, ada clue kat situ. Cikgu kata senang kan? Senang, Cikgu. Okey, kemudian dia bagi lagi soalan kedua. Terangkan etika yang dilanggar tu. Oh. Ha, Jadi Tapi markah banyak, Cikgu. Empat markah di sinilah. Dia banyak cuai. Hmm. Ha, ya, Jadi kita kena menjawabnya. Okey, bila terangkan, pelajar dah tahu dah. Untuk terangkan ini, uh, kita dah ajar awal mula, dia kena ada fakta huraian. Hmm. Fakta so, huraian. Bila empat markah, dua fakta, dua hu, huraian. huraian. Okay. Ha, biasa pelajar hilang di markah fakta. Hmm. Jadi, kita tengok Adelina boleh jawab. Okey, silakan. Okey. Apa fakta pertama awak, Adelina. Fakta pertama saya ialah tidak menepati janji. Yang dimaksudkan dengan tidak menepati janji ialah tidak memberikan tempo yang cukup untuk pembekal dalam menyediakan bahan dalam masa yang singkat. Ah okey. Hmm. So fakta dia tadi tidak menepati janji. Okey. Lepas tu dia hurai. ah ha, dia ambil dekat sini. Uh -huh. Itu saya kata ada cerita... markah tu ada dalam ni Aiman. Ah ha, jadi dia kata Ada tulis itulah, ada. juga. Ada. So ambil je ayat tu. Oh. Awak nak ringkaskan pun boleh. Janji uh -huh. maksud dia tak lari. Awak nak ambil tambahan pula pembekalan dengan bahan kerana singkat. Ha. Kan itu ambil? huraian ni cikgu. Ya, itu Satu markah, markah right? huraian. Bonus tak? Yes, hmm, betul, cikgu. Okey. Fakta yang kedua, dia dah dapat dua markah. Fakta yang kedua? Fakta yang kedua, tidak membuat pembayaran. Encik okay. Solihin Dia okay. tidak membuat pembayaran dalam tempoh yang lalu. Yang sebelum ni tak bayar lagi. Ah, mm -hmm. Nampak tak kat sini? Kan? Belum menerima bayaran bagi perhantaran yang lalu. Mm. Ah, so, biasa pelajar dia jawab macam tu dia lupa fakta. Okay. so pelajar akan hilang dekat. Fakta. Jadi Aha. kita tengok skema dia Aiman. Okay. So ini yang Adlina jawab tadi ya. Tidak beretika kepada pembekal. Ini jawapan Adelina ya. Mm -hmm. Kita ada dua jawapan yang boleh diterima. Tidak menepati pembayaran semua sama. Mm -hmm. Okey. Kita, kita ada dua skema ada yang dua kita skema. boleh terima. Okey. Ha, satu ya. lagi cikgu. Satu dipositifkan benda ni. Mm -hmm. Nampak tak? Menepati janji seharusnya Encik Solihin memberi masa yang cukup untuk pembekal menyediakan bahan mentah. Oh. tadi kan dia cerita uh -huh. dia dia tak bagi masa yang cukup. Uh -huh. So kita positifkanlah dia untuk kita dapat uh -huh. markah. Tapi kena ada perkataan seharusnya. Seharusnya. Ah ha, kan? sebab dia tak buat kan? Eh? Tadi ha. tidak juga tu eh. Ha ni seharusnya. Tidak. Dia tak menang ha. hmm. Okey, yang kedua pembayaran. Encik Azlan perlu membayar. Oh. Ha yang tadi dia kata dia belum bayar lagi. Uh -huh. So dia perlu membayar barulah dia boleh uh, uh, Buat order lagi. Betul. Kan, kalau Aiman pun orang asyik order, order, order. Tak bayar nak bagi tak? Nak, Ayy, nak... Tak bagilah cikgu. Duit oh. dulu. Duit. Duit Ayy, kan? Jangan kan? main-main. Orang pun tagih saya. <laughs> ya? hmm. Duit ni jangan buat main. Jangan buat kan? main cikgu. Ya? So itu dua jawapan pelajar yang kita boleh terima. Aha. Jadi nah, cikgu. Kebanyakan pelajar hilang dekat markah fakta ni. Hmm. Kita nak hmm. bagi Adlina berapa markah ni cikgu? boleh dapat 5 markah. 5 markah. nak ambil simpan elok-elok 5 nah, markah ni. Ah lima ringgit. Lima ringgit, <laughs> Kalau markah tu dalam duit mesti pelajar berebut kan. Wow. Hmm. Okey boleh kita terus Boleh okay, boleh terus ya. Okey satu lagi soalan ya. Kita tengok uh, SPM 2017 soalan 6 lagi uh -huh. tapi kedudukan dia 6C. Okey, dalam tempo yang sama penduduk sekitar, ah, bila sekitar jangan sekitarlah kan. Mm -hmm. Membuat aduan kepada pihak berkuasa tempatan dan mendakwa pekerja dia membuang sampah mm -hmm. dan sisa makanan ke dalam longkang. Alamak. Ha, nampak tak sedih? Ai mm. dah jumpa jawapan kan? Oh. Okey, tindakan pekerja ini telah menyebabkan uh, dia menerima saman. Nah, ha, dia tu syarikat Encik Hadi itulah. Mm. Okey, so untuk 6C, siapa murid saya yang akan menjawab? Ha, ah, okey, Husna. Ha, ah, awal, -awal okay, lagi di dangkat. Angkat tangan ya. Okey, huraikan tindakan yang sepatutnya diambil oleh Muhammad Hadi sebagai usahawan yang beretika kepada alam sekitar. Hmm. Dia dah bagi tahu etika kepada alam sekitar. Jadi sebenarnya dah bonus mark. Kemudian dia kata huraikan. Okey, kata kunci huraikan pelajar dah tahu, dia kena ada fakta, dia kena ada huraian dan contoh. Contoh oh. tu ambil je dalam atas ni. Ha ataupun sebab jadi enam... Markah besar. markah ya? ni besar, ha, Cikgu. Besar. Itu saya kata kalau tak dapat tu sayang. Maknanya, ha. Cikgu, dia kena ada tiga poin dan tiga huraian. Ya, betul. Tiga oh. tiga uh, fakta, tiga huraian, tiga, fakta, tiga cerita huraian. dia. ya. Jadi, okey, ha, okay, Usna. Apa jawapan awak, Usna? Dari segi pemeliharaan, Encik Muhammad Hadi kena sediakan tu sampah. Lepas uh -huh. tu dia kena asingkan daripada sisa makanan dengan sisa pekerja sebelum dibuang dalam tu sampah. Ah, ha, okey. Right? Uh -huh. Uh, untuk dari yang uh, fakta kedua dari segi pemeliharaan pula dia kena kutip balik sampah yang dia dah buang hmm. lepas itu dia kena bersihkan tempat yang dia sanggil. Mhm. Mm ya. Yeah? Okey, di sini kita perlu uh, pelajar berfikir kreatif sikit. Okay. Yeah? Kalau kita tengok cerita dia tak adalah kutip apa tapi di sebalik itu pelajar kena fikir penyelesaian dia. Ah ha ya. Sini itu yang saya kata uh, pelajar yang uh, berfikiran kreatif dia boleh jawab. Uh -huh. Sebenarnya tak adalah kreatif mana tapi okay, apa cara awak nak selesaikan masalah uh -huh. tu kan? Jadi kita tengok skema dia dapat tanam ah. Kan dia pecah dua. Uh -huh. Tadi kan kita ada pemeliharaan dan pemeliharaan. So dia pecah dua, uh, menyediakan tong sampah untuk buang sampah. Sebab dia dah buang ke dalam Longkang. Yang kedua mengasingkan sisa pekerja dan makanan tu diasing. Okey. Ha ya. Dan yang uh, markah yang ketiga dari segi pemuliharaan, ya dia dah kotorkan, so dia mengutip sampah setelah dia berniaga, dia membersihkan uh, longkang tersebut. Ha, mm -hmm. So boleh dapat enam markah. Oh, ha. banyaklah cikgu. Banyak enam markah Aha. tu ya tu yang kata semua ini ada dalam. Uh, kajian kes itu mm -hmm. uh, Cuma penyelesaian budak memang kena Fikirlah uh. Uh, Bonus di situ Maksudnya kalau secara uh, Umumnya cikgu Kita pun tahu Kalau you. dalam keadaan sampah dan sebagainya Kita pun uh, tahu Di mana kita nak menyelesaikan masalah uh. Dan macam mana nak bertindak itu cikgu Ya yeah, betul, betul. Okey uh. baik cikgu Nah yeah. markah Untuk Husna 6 <laughs> uh, right. ringgit hari ini uh, Tadi okay. uh, Natasha ke Adina, Adina dah dapat 4 dah ringgit. tadi dia dapat 6 lah. Dia careless saja sebenarnya. Dia bukan tak tahu, dia careless kan. Hmm. Ya. Yeah? Baik. Okey, so kita sambung sama Okey, ini etika yang penting. Oh, Kalau I kita betul. analisis tadi etika terhadap pekerja ni ada rasa 3 4 tahun dia keluar. Oh. Kita sebagai pekerja kan, Aiman pun sebagai mm -hmm. pekerja, kita semua sebagai pekerja, so kita kena tahu kita punya Uh, macam mana bos kita beretika dengan Betul. kita? Betul. Ha, ya. Hmm. Okey, so pekerja kita bagi kepada dua, hmm. satu menjaga hak pekerja, satu menjaga kebajikan. Hak ini adalah wajib, kalau awak tak dapat boleh tuntut. Oh. Ha, manakala kebajikan ni kalau majikan kita tak bagi kita tak boleh tuntut. Itu satu hmm. kelebihan sahaja. Kebajikan ya? lah cikgu. Ya, kebajikan ni hmm. macam dia nak jaga kita, nak jaga pekerja supaya jangan lari. Ha, jadi kita kena tahu hak dulu ya. Okey. Yang pertama, adakah majikan kita membuat caruman PERKESO untuk kita? PERKESO adalah pertubuhan keselamatan sosial. So mm -hmm. bila kita bekerja, pastikan ha ya majikan kita mencad atau usahawan tu sendiri pastikan dia mencarum PERKESO untuk semua pekerja dia. Mm -hmm. Yang kedua, membuat caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Okay. Ha ini ini biasa dengar kan? Betul. Ha kita semua ada KWSP mm -hmm. ya bagi uh, penjawat awam tu dia boleh pilih lah. ha ya. Dan yang paling penting kat sini mematuhi akta kerja. Ni ramai yang uh, saya tengok ramai pekerja yang dia tak alert ya. Bila tak alert majikan pun kan? Jadi kita kena alert. Okey. Apa akta kata? Mm -hmm. Dalam satu hari dalam seminggu kita ada satu hari rehat. Okay. Ha ya dalam seminggu. Memang ada cuti rehat. Ha itu itulah cuti rehat kita. Okey. Kemudian bila cuti kelepasan am um, kita kena ber, uh, kita bercuti kita gaji jalan. Oh. Ha, macam cuti merdeka, cuti mm -hmm. raya jangan dipotong gaji. Ha ya gaji jalan. Okey, yang ini ni. Ha mungkin Aiman baru tahu ke, tak tahu oh. ke kita sama belajar ya. Okey, masa cuti rehat sekiranya anda dikendaki bekerja anda di uh, majikan usahawan tu kena bayar dua kali ganda. Mm -hmm. ...lapan 8 jam pertama tu. Okey. Ha ya 8 jam pertama dia kena bagi kita dua kali ganda gaji harian ya. Oh. Anak murid tu selalu, selalu kena... "Woi, banyaknya cikgu dua kali ganda harian bukan bulanan tu." Oh. Ha jadi harian awak tu dua kali ganda kalau awak bekerja cuti rehat awak. Mm hmm. Ha. Yang kedua, semasa cuti kelepasan am ha, ni macam cuti umum. Mm -hmm. Cuti Hari Raya, cuti Merdeka, ha ya kita dibayar tiga kali ganda wow. 8 jam pertama. Aha. 8 jam kedua, dua kali ganda. Oi, banyak itu oh, banyak tu dia. Ia cuti kan, cuti di umur yang diisytiharkan oleh kerajaan kita kena tapi kita kena bekerja oh, kan okay. ada setengah kan bercajanya so pastikan awak dapat Aha, Maknanya, maknya okay. uh, cikgu uh, dalam kita melihatkan tentang pekerja cikgu ha, kan, yeah. ada hak-hak mereka ya yeah. ah. kadang ni uh, pekerja dia pun tak tahu betul cikgu ah. dan yang paling penting sekali adalah bahagian kebajikan ah, pekerja yeah. tu, cikgu kita bincang selepas ini, boleh cikgu ah boleh boleh okey murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini. route success SPM 2021 okay. jangan ke mana-mana Didik TV KPM Didik TV KPM Okey kembali dalam rotu sukses SPM 2021. Okey, cikgu. Ya. sebagai seorang usahawan juga eh. Hmm, nah, dia perlu ke nak handsome cikgu? Eh, handsome tu hmm. uh, perlulah kan untuk kita menarik orang membeli dengan kita tapi kalau hmm. macam ni punya lawa je kau saya pun nak belilah cikgu dia jadi bos lah dia jadi bos ah dia jadi bos <laughs> produk dia kan nah, tapi cikgu uh, Ashraf dia nak minta dia cerita sikitlah engkau uh, Ashraf jual apa dekat sekolah asah dengan cerita macam-macam macam jual tu macam-macam ha, jual apa tu macam kek koja kuih pia banyaklah Hmm, baguslah cikgu. Ini yang kita nak cikgu sejak sekolah dah ada. Dengan duduk kat kelas saya. Sesuai <laughs> okay, duduk cikgu. jumpa cikgu macam ni. Ah, ha, tapi nanti bila dah ada pekerja Asraf, awak kena dengar ni betul-betul. Cikgu hmm. nak bagi tahu kebajikan pekerja kena jaga tau. Ya. Boleh eh Asraf eh? Okey. Boleh, boleh. Okey, kita dengar apa cikgu nak cerita tentang kebajikan pekerja. Okey, baik. Kita sambung uh, menjaga kebajikan ya. ya. Ini sebenarnya satu cara usahawan nak merekrut pekerja merekrut ni maksudnya kita nak dia kekal dengan kita. Ha, jadi kita bagilah apa-apa sahaja bentuk keistimewaan. Ha, contoh ini contoh saja sebenarnya banyak lagi menyediakan kemudahan pengangkutan dan penginapan kan kalau dua dua usahawan satu ada pengangkutan satu tak ada kita nak pilih yang mana yang ada lah. ada, ada kan ha. okay, dia bagi memastikan pekerja mendapat keperluan asas ya zaman sekarang ni mungkin majikan usahawan boleh tolonglah pekerja-pekerja yang tengah Uh, tak kan. Okey, mewujudkan hubungan baik dengan pekerja, buat hari pekerja. Banyak lagi apa yang Aiman pernah dapat dari majikan Aiman. Oi, saya Kebajikan. pernah Eh macam-macam dapat juga. Ha, dapat duit raya. Ha, salah satu nak merekrut tak? Aiman rasa nak keluar sebab salah kan? Hey, merekrut itu. pekerja itu cara dia. Uh, kalau syarikat besar, dia bagi peluang kepada pekerja untuk memiliki saham syarikat tu sikit. Wow. Ha, peluang kenaikan pangkat. itu semua menjaga ke Kebajikan. kebajikan pekerja. Ha ya macam sekarang zaman pandemik janganlah potong gaji pekerja tu. Itu mm -hmm. pun juga salah satu kita jaga kebajikan. Kita yeah. bantu dia lagi. Mm -hmm. Ha Sebab kita pekerja nak... ni bukan senang cikgu. Kita nak dapat pekerja yang betul-betul amanah cikgu eh. Amanah satu. Pekerja mm -hmm. yang ada kemahiran. Ha. nak ganti Aiman saya tak boleh ganti. Alamak. Aiman nak ganti saya pun mungkin. Susah juga so, cikgu. Ya? Jadi kita masing-masing ada part kita yang betul. kita kena jaga ya. Pekerja lagi-lagi hmm. pekerja berkemahiran right. kita kena jaga aya ha, mm -hmm. okey memandangkan etika pekerja ni dia satu topik yang penting banyak jadi saya lebihkan soalan dekat sini ya okey jadi uh, saya ada soalan SPM 2011 soalan 6 lagi 6b ya cerita dia panjang budak ni uh, murid saya dah ada buku dia ya so uh, cerita dia mereka ditawarkan pakej gaji 600 mm -hmm. dan cuti tahunan 5 hari sahaja Bayaran perkeso KWSP suka rela. Nak, potong. Tak nak, okey. Kemudian uh, dia rasa tertekan. Pekerja dia tertekan. Ini cerita dia saya ringkaskan saja. Ya. Uh, mereka dibayar gaji yang rendah dan bekerja 10 jam pada cuti umum tanpa bayaran berganda. Oyoh. Kejam tak? Kejamlah cikgu. Kejam kita baca pun rasa Aha. kejam kan. Okey, bila dapat soalan pelajar datang, oh cerita tak bagus. Uh, so mesti tak beretika jawapan. Betul cikgu. Ha jadi kita tengok adakah pakej tawaran gaji, cuti dan kemudian lain yang diberikan Encik Abdullah kepada pekerjanya beretika. Hmm. Soalan pertama dia dia tanya beretika ke tak? Wajib jawab. Okey. So uh, siapa yang nak menjawab soalan ini? Okey, silakan Natasha. Lima okay, markah ni tau. Okey, Natasha. Lima ah. markah untuk awak kalau dapat. <laughs> silakan. Uh, dapat yang pertama, dia tidak beretika kepada pakej pekerja sebab mm -hmm. dia bagi uh, pekerja tu gaji yang rendah dan tidak mengikut akta. Mm -hmm. Okey. So, ada uh. baru dapat dua markah. Baik. Uh, seterusnya? Yang kedua. Uh, bayaran KWSP dan PERKESO pekerja tu dia tak bagi. Ha dia bukan tak bagi secara sukarela. Oh sukarela ha, nak, nak. pula. Ha sukarela kan. Hmm. Okey. Yang uh, seterusnya uh, pekerja dikehendaki bekerja lebih masa. Okey, uh, Natasha kata dia dikendaki bekerja lebih masa. Hmm. Tapi sebenarnya jawapan dia tergantung. Kan oh. kerja lebih masa tak ada apa -apa efek pun Betul? dia tak sambung tanpa bayaran oh. berganda. Itu yang salah ha. tu. Jadi kita tengok skema itu saya kata kecuaian kan? Mm -hmm. Dia, dia mm -hmm. confident itu jawapan dia tapi ayat dia tak lengkap. Okey, oh, kita nak ya? lah tengok berapa no, no, markah yang skema, dia Kita tengok ini jawapan Natasha, ini pelajar B lah. Mm -hmm. Okey, so tidak beretika dapat satu markah. Baik. Kemudian pakej gaji tadi Natasha Natasha kata tidak mengikut akta, satu markah. Bayaran KWSP dan Pekeso dipotong secara sukarela. Oh. Ha, kalau dia jawab tadi tak dipotong tak dapat markah. Jadi suka rela. Okay, kemudian pekerja dikendaki bekerja pada cuti umum, satu markah tapi pelajar kena bagi sebab. Ha uh, uh, ya, yeah. bekerja pada cuti umum selama 10 jam tidak digandakan bayaran. Oh. Tadi cuti umum berapa kali ganda? Er uh, dua cikgu. Tiga kali ganda. Oh, cuti tiga, rehat cikgu, eh? yang dua kali, oh, ganda. Rehat dua kali ganda. Ha, umum cuti cuti yang diumumkan oleh kerajaan kena tiga Kalau kali. Kalau hari raya cikgu tiga kali ganda. Tiga Ui, 8 wanya. jam pertama eh. Ha. 8 jam pertama. Ini dah sepuluh jam. Uh -huh. Maknanya ada dua jam lagi dia dapat dua kali ganda. Yeah. Okay, uh. ini jawapan uh, anak Ini jawapan sekiranya adalah pelajar jawab macam ni. Uh -huh. Ha ya. Yeah? Maknanya bayaran kadweresi dan perkeso adalah bayaran wajib. Dia positifkan balik. Okey. Macam tadi kan cerita uh -huh. tadi. So, pekerja berhak untuk cuti pada cuti umum. Uh -huh. Dia positifkan. Sekiranya pekerja dikendaki bekerja pada cuti, bayaran berganda hendaklah diladikan. Ya, tiga uh -huh. kali ganda. Dia sekolahkan Cik Abdullah tu. Ha, ah, dia sekolahkan <laughs> ya ya. So dia positifkanlah benda tu. So pelajar ni pun boleh dapat markah. Tapi itulah Cik Abdullah ni dia ambil kesempatan. Wah, orang <laughs> dalam ramai. Dalam kesempitan ha, eh. Dalam kesempitan orang ramai tak ada kerja. Eh yeah. you tak mau ah. Ha, kita mau tak apa. Kita ramai lagi orang nak kerja yeah. kat kedai saya Ha itulah satu <laughs> uh, yang kita terlepas pandang bab etika ni. Hmm. Nampak mudah je. Ha uh, tapi tu saya kata etika tu dari dalam diri masing-masing. Pekerja -masing, ya. tu sendiri cikgu, uh, dia boleh tuntut tak hak dia cikgu eh dia boleh, boleh eh? menuntut uh, uh, kalau dia berani ambil risiko lah untuk yeah. diberhentikan lah. Tapi oh. yang kadang-kadang kita tengok ramai yang buat senyap je lah. Jadi betul. dia dapat gaji. Yang penting ada kerja je. Ha, untuk ya. kerja, betul lah. Kesian ha, bagi majikan. Ya? Okey, baik cikgu. Okay. Seterusnya. Okey, kita tengok lagi satu contoh soalan untuk yang ini. ya. Soalan 6, 6 juga, 6F. Ah ha, ini dia dikebat sikit. Dekat mm -hmm. sini dia kena berfikir kebat pelajar tu ya. Okey, so siapa nak jawab soalan SPM 2019 ni? Okey, silakan. Faiz. Okey, uh, Faiz. Jadi adakah tindakan Puan Amanda terhadap pekerjanya beretika hmm. dia dah bagi tahu kepada pekerja? Ah, ha, ya. Uh, okey Faiz. Okey, pada pendapat saya, Puan Amanda ni dia tidak beretika kerana dia tidak menjaga kebajikan pekerja dia. Okey. Apa okay, poin awak kedua, Faiz? Yang kedua Uh, pekerja dia tu dipaksa bercuti sebulan tanpa bayaran. Mhm. Uh -huh. Pekerja dia tu kehilangan punca pendapatan. Okey. Dan yang terakhir sekali adalah pekerja dia tu akan tertekan dan berkemungkinan akan mendapat gangguan emosi. Oh, ha, ya. Okay. Nampak tak dia tak ada dalam ni tapi dia cerita kesan. Ya. Aha. Jadi Puan Amanda ni dia paksa pekerja dia ber ber, ber, ber apa? Dia pasal pergi bercuti. Bercuti. Sebulan. Ah ha? ha, itu sesuai lah dengan zaman pandemik kan. Hmm. Ha, sebab tu kita kata bergaji separuh ke okeylah. Ini dia tanpa gaji so dia tidak beretika dari segi kebajikan tadi yang sebelah okay. sini tu. Ah ha, so dia tidak tidak menjaga kebajikan dapat satu markah, pekerja dipaksa bercuti satu hmm -hmm. markah. Apa kesan dia? Pekerja hilang punca pendapatan, semua kebajikan kan? Ya. Hmm -hmm. Pekerja akan tertekan dan dapat gangguan. Ha, ha kalau Faiz ha. nanti ada restoran jaga kebajikan pekerja tak Faiz pekerja boleh ke makan free Ya ha. <laughs> yeah, kan? Boleh Faiz boleh. Ha boleh ha. boleh Oh, oh kalau biasanya, macam tu ha biasanya restoran ni dia makan free yeah. lah, kan Okey cikgu. terus ya Okey So uh, ini uh, kepada masyarakat a uh, uh, biasa saja ya mengutamakan kepentingan masyarakat kita tidak mencemarkan alam sekitarlah mm -hmm. secara ringkasnya dan uh, yang kedua memenuhi tanggungjawab mm -hmm. sosial. Yeah. Kalau yang ini kita tak mencemar alam, kalau ini kita bantulah. Ha ya macam sekarang ni kita bagi bantuan ya, bagi peluang pekerjaan kepada masyarakat se tempat ha, itu. Bagi peluang pekerjaan gue. Ha, eh? sekarang sangat-sangat sangat sangat, ya. Mm -hmm. uh, membantu pada yang memerlukan. Okey. Seterusnya adalah kepada agama ini biasalah ya. Semua benda baik-baik ya. Meletakkan papan tanda halal, mendapatkan sijil halal daripada Jakim ya, membayar zakat bagi kita lah. Oh, ya, penting cikgu. Kan, jika. kalau uh, usahawan zakat per perniagaan. Selain mm -hmm. itu, boleh bantu Uh, orang. Sebab tu kita ada usahawan kan, mm -hmm. dia buka tafis, dia mm. buka sebenarnya. Uh, sebab tu dalam Islam kita sangat memerlukan usahawan yang kaya raya. Mm. Betul tak? Untuk membantu, bukan usahawan yang lupa diri dah. Betul. Ha uh, yeah. ya. Dan kita yang lain sekali adalah hmm. etika terhadap negara. negara. Ya, menjaga nama baik negara dan membayar cukai. Ha ni Aiman bayar cukai? Bayar juga. Ha uh, kita bayar. <laughs> kita sama-sama membayar cukai <laughs> kan. So usahawan pun membayar cukai. Sebab itu adalah sumber pendapatan negara ya menjaga nama baik negara kita bawa nama uh, macam bila kita ada hubungan dengan usahawan luar kita bekalkanlah uh, yang apa benda yang uh, produk negara kita yang asli hmm. ya ada satu soalan ringkas saja oh, okay. mungkin uh, Ashraf lah boleh jawab Ashraf ringkas saja soalan dia bahagian a uh, Ashraf nak cuba jawab okey untuk soalan Beli satu ya, apa nilai etika dia majikan mengamalkan pembayaran gaji berganda kepada pekerja selepas 8 jam. Mm -hmm. Etika ke tak, Ashraf? Beretika. Beretika kepada siapa tu Ashraf? Beretika kepada uh, pekerja. Dia. dia. Ha, ya? okay. Yang kedua, gaji pekerja tidak akan dibayar ketika cuti umum dan cuti rehat. Tidak beretika. Tidak beretika. Beretika. Ha, oh, okay. ya? sebab dia tak uh, tidak bayar. Okey dan yang last majikan membayar tiga kali ganda pada 8 jam sekiranya pekerja bekerja pada hari cuti merdeka. Kena kerja ni. Dia bayar tiga kali ganda. Pekerja tu bayar tiga, majikan okay. tu bayar tiga. So usahawan itu adalah usahawan yang beretika. Mm ha -hmm. uh, ya. Yeah? Okay. So itu dia uh, etika yang uh, kita uh, cuba nak terapkan dalam diri usahawan hmm. untuk bab ini. Apa yang mendiam ha. paling penting selagi cikgu. Dalam bab ni jangan kita silap cikgu. Okey, jangan silap tolong pecahkan fakta itu. Kebanyakan uh -huh. pelajar dia hilang di bahagian fakta. Uh -huh. Fakta adalah markah wajib ya. Awak uh, awak ramai awak awak banyak jawab isi tanpa fakta macam lah badan tanpa kepala badan, ya, badan, tak boleh jalan ha so jadi kepala tu fakta tu penting ha jadi kebanyakan pelajar memang kalau tadi dia dua fakta hilang dah dua markah ha huraian dia ni banyak cukup enam, tapi fakta tak ada Okay, last ha. nasihat daripada cikgu Okey, untuk pelajar-pelajar, untuk anak murid, uh, uh, teknik kuantan dan juga teknik-teknik uh, lain. So, usaha untuk jawab bab etika ni, ya macam kita cakap kat Aiman tadi kan, bonus ya Aiman. Benda ni so jangan cuai bukan awak tak tahu, uh, tapi a uh, kecuaian sedikit saja menyebabkan awak hilang markah. Okey, ha, yang ya? penting kita kena hati-hati jawab soalan ni, ingat cikgu kata ini topik bonus untuk murid-murid kita pada hari ini dan kita nak ucapkan terima kasih kepada cikgu Sabaria. Ha, terima kasih banyak cikgu eh. Hati-hati dalam perjalanan dan kita ha, nak ucapkan yeah. terima kasih kepada murid-murid kita daripada uh, Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Korang semua memang awesome, memang terbaik yeah. tahu hari ini. Okey dan saya doakan anda semua menjadi usahawan yang berjaya. Kita berada di akhir rancangan cikgu. Ya, Rezeki kita jumpa lagi. Saya Aiman Sufian Azman. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haslinda binti Muhammad Din Ibu kepada Husna Akilah binti Azizul Yang kini belajar di Sekolah Menengah Teknik Kuantan Mama mendoakan Husna dan rakan-rakan Beroleh kejayaan yang cemerlang dalam SPM 2021 nanti Tak juga dilupakan kepada anak didik di SMK Kini 2 Terutamanya yang mengambil mata pelajaran sains komputer All the best Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nafaliza Liza ibu kepada Nurul Hana Azwali bin Dini daripada Sekolah Menengah, Menengah Teknik Kuantan ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar SPM 2021. Saya percaya dengan bimbingan para guru yang semuanya hebat-hebat, usaha bersungguh-sungguh daripada para pelajar, doa dan tawakal insya-Allah kejayaan akan menjadi, menjadi milik anda semua. Terima kasih.